musim hujan ni layan akok kria memang jadi. Tapi malas nak keluar. Senang je. Kau tanya dalam grup WhatsApp, grup perumahan ke, grup kerja ke. Aku nak order akok kria oi. Siapa nak salin order, jom lah sekali. Lepas tu kontak kita orang, nombor di hujung video. Kita runding bagaimana nak hantar. Save video ni atau copy link paste kat mana-mana. Senang nak cari balik bila kau mengidam hujan-hujan ni. Akok macam ni, keria macam ni. Allah, nikmat mana yang kau nak dustakan weh. Gaduh gabu gebang